Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih kepada anda yang masih lagi bersama menonton kami di TV Ejra dari pukul 6.30 pagi tadi. Dalam Assalamualaikum Subuh. Banyak perkongsian-perkongsian berkaitan dengan sedekah pada waktu pagi. Jumaat pula lagi. Mudah-mudahan Allah memberikan peluang dan kekuatan pada kita hari ini untuk menambahkan lagi amalan-amalan salat dan ibadat kita kepada Allah SWT. Dan kepada anda yang sedang menonton, juga boleh menonton kami di Facebook TV Ejra kita. Di sana boleh share, boleh like, boleh komen di ruangan komen yang disediakan dengan. Uh Topik perbincangan kita pada pagi ini mungkin boleh tanyakan soalan sekiranya berkesempatan, kita akan apa menjawab ataupun panel kita akan menjawab soalan-soalan yang akan diajukan dan mungkin boleh tulis poin-poin kita pada pagi ini berkaitan dengan topik yang kita akan bincangkan. Agar mudah-mudahan tercapai matlamat kami di TV Ajrah iaitu satukan ummah dengan ilmu untuk bentuk Malaysia Madani. Dan juga mudah-mudahan kita dapat membina syurga di rumah dan boleh membina rumah di syurga agar kita dapat masuk ke dalam syurga sekeluarga insya-Allah. Baik untuk uh, permulaan kita nak buka uh, Assalamualaikum pagi ini kami di Assalamualaikum TV Ejrah khususnya dan juga kru-kru kami di sini panel dan seumpamanya uh, mengucapkan tahniah kepada kari kita, kari uh, daripada Malaysia kita yang berjaya menjadi Johan Tilawah Antarabangsa yang juga OKU penglihatan iaitu Muhammad Qayyim Nizar Sarami iaitu lah dalam majlis tilawah dan menghafaz al-Quran peringkat antarabangsa 2023 dan 1445 Hijrah di Dewan Merdeka World Trade Center Kuala Lumpur semalam. Yang disampaikan uh, hadiah itu ataupun uh, uh, dipanggil sebagai kemenangan itu dihadiahkan daripada Sultan Perak Sultan Nazrin Shah serta Raja Permaisuri Perak Tuanku Zara Salim pengurniaan hadiah majlis tilawah dan menghafaz al-Quran peringkat antarabangsa di Dewan Merdeka World Trade Center Kuala Lumpur. Turut bersama Menteri Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Dr. Muhammad Naim Mokhtar. Dan juga tahniah kita ucapkan kepada karyah karyah kita yang berjaya juga semalam iaitu Sarah bin Bil Ma'mul daripada Maghribi. Subhanallah, kita ucapkan tahniah juga kepada kedua-dua Uh, pemenang Sarah bil Makmun iaitu lah qariah uh, daripada Maghribi. Mudah-mudahan apa yang uh, kita anjurkan ini memberikan inspirasi kepada kita semua agar sama-sama menjadi ahlul Quran yang sama-sama tidak meninggalkan Al-Quran agar dapat syafaat kita di hari akhirat nanti dengan Al-Quran insya-Allah. Baik, sebelum kita nak meneruskan uh, topik kita pada pagi ini berkaitan dengan kebaikan ikut hati atau nafsu ataupun hadis 40 Imam Nawawi yang kita akan bincang pada pagi ini hadis yang ke-27 kita bawakan kepada anda ahli panel yang tidak asing lagi dengan kita setiap Jumaat bersama-sama dengan kita saya pun dah lama tak jumpa dia uh, makin muda saya nampak dia hari ini itulah al fadil ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud Assalamualaikum ustaz Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ustaz Izmir sihat eh sihat alhamdulillah ustaz sihat tak syukur alhamdulillah seronok jumpa ustaz makin muda ustaz Allah <laughs> saya lagi seronok sebab ustaz Izmir ni bukan setakat pengacara pendakwah sekarang ni dah jadi pelakon Allah dah. alhamdulillah teruskan ustaz dakwah ustaz Doakanlah Kan? Doakan Ustaz mudah-mudahan dapat mengembangkan lagi dakwah-dakwah. Tapi Amin. nak kena belajar baru Ustaz Allah, tapi saya nak, nak tunggu single baru Ustaz. Allah. Allah. Nasib baru Ustaz. Insya-Allah, insya-Allah. Tahun ni, tahun ni kita tau cuba ni, keluarkan eh? juga insya-Allah. Alung exist lagi eh? Um, insya Allah kita, <laughs> kita tengah cari Mungkin boleh berduet Ustaz Okey baik Ustaz Kita nak bincang berkaitan dengan satu hadis, satu hadis Hadis 40 Imam Nawawi Boleh bersedia tak? Ya, insya boleh insya Allah. Allah Hadis 40 Imam Nawawi Hadis yang ke-27 Untuk kita nak membahaskan Berkaitan dengan hadis ini Izinkan baca, saya baca, baca Dia punya terjemahan dulu Ustaz Hadis satu hari satu hadis Bismillahirrahmanirrahim Daripada Nawas bin Sam'an Radiyallahu anhu Daripada Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Bersabda Kebaikan adalah akhlak yang baik Sedangkan dosa adalah segala hal yang mengusik jiwamu Dan engkau tidak suka Jika orang lain melihatnya hadis riwayat Imam Muslim Dan daripada Wabisah bin Ma'ban Dari uh, uh, radiyallahu anhu dia berkata Aku mendatangi Rasulullah SAW lalu baginda bersabda Apakah engkau datang untuk bertanyakan tentang kebaikan? Aku menjawab, benar. Baginda bersabda, mintalah fatwa daripada hatimu sendiri. Kebaikan adalah apa yang mendentramkan jiwa dan hati sedangkan dosa adalah apa-apa yang mengusik jiwa dan meragukan hati meskipun orang-orang memberi fatwa yang membenarkan hadis hasan riwayat Imam Al-Ahmad dan daripada Darimi dengan isnad yang baik. Kebiasaan untuk permulaan kita nak bercerita berkaitan hadis yang ke-27 daripada hadis 40 Imam Nawawi ini mungkin ustaz boleh uh, berikan gambaran sedikit sinopsis keseluruhan hadis ini bercerita pasal apa ustaz silakan. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat saya Ustaz Izmir dan para penonton Yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Alhamdulillah hari ini hari Jumaat Sayyidul Ayam, penghulu segala hari uh, Jangan lupa lah penonton sekalian ya Kita sama-sama perbanyakkan salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cari masa, cari kesempatan baca surah Al-Kahf, surah Al-Kahfi uh, Kita orang lelaki nanti datang awal ke masjid ya, Dengan khutbah dan tentunya seperti yang Saidmis sebut tadi kita banyakkan bersedekah mudah-mudahan Allah taala memberikan kebaikan kepada kita. Baik, pada pagi ini para penonton hadis yang ke-27 yang dihimpunkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al rahimahullahu taala. Baik, para penonton hadis ke-27 ni ada dua potong hadis yang dihimpunkan oleh Al-Imam An-Nawawi Al temanya ialah apakah itu kebaikan? dan apakah itu dosa? Ha, kebaikan dan dosa. Ya. yang pertama, bagaimana Nawas bin Sam'an radhiyallahu anhu dia telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda al bir al birru husnul khuluq wal ithmu ma haka sadrika wa karihta an yattali'a alayhi nas Baik, eh uh, perbentun hadis yang pertama ni sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Nawas dia kata Rasulullah bersabda kebaikan itu ialah akhlak yang baik, husnul khuluq. Uh, Nabi berikan satu kefahaman kepada kita bila sebut kebaikan albir buat baik itu ialah akhlak yang baik. Uh, kemudian um, apa nama yang disebut sebagai uh, al ithm ataupun dosa itu ialah ma hmm. ha uh, fi sadrik. maknanya ialah dosa ni ialah sesuatu yang menyebabkan hati kita rasa jadi resah, ja, jadi tak tenang satu. dan wa kari an yatalia alaihi nas dan bila disebut dosa ni ...kita tak suka orang lain tahu, hmm. kita suka buat sembunyi-sembunyi, kita rasa gelisah bila orang tahu. Hmm. Jadi, secara asasnya, para penonton rahmati Allah, pagi ini kita nak memahami dalam agama... ...apakah itu dosa dan apakah itu kebaikan-kebaikan. Hmm. Jadi, secara rumusnya, ini dua hadis yang kita nak... ...perincikan pagi ini. Masya Allah. Zizmin. Subhanallah. Mana keseluruhan uh, hadis yang kita nak bincangkan pada pagi ini... ...berkaitan kita nak tahu macam mana yang dirasakan sebagai dosa... ...dan yeah. masa, rasa, rasa dosa rasa. dan <laughs> macam mana pula rasa berkaitan dengan... ...kita melakukan pahala begitu, yeah. Ustaz. Eh? Subhanallah. Baik, hadis ini agak panjang juga yeah. dan ada dua hadis yang Ustaz... ...sebutkan tadi uh, berkaitan dengan, uh, poinnya sama, matlamatnya yeah. sama. Cuma kita nak kenal dulu Ustaz sebelum mana kita nak bincang... ...berkaitan dengan hadis ini, yeah. siapa dia parawi-parawi hadis... ...yang ada dalam hadis yang ke-27 ini... It itulah An-Nawas bin Sam'an dan juga Wabisah bin Ma'bad ni siapa Ustaz mungkin boleh perkenalkan mungkin jarang orang dengar nama-nama ni kan biasa orang dengar Burairah biasa dengar bin Umar tapi siapa dia An-Nawas bin Sam'an ni dan juga Wabisah bin Ma'bad Ustaz silakan eh saya mula dengan sahabat Rasulullah yang bernama Wabisah Wabisah bin Ma'bad radhiyallahu anhu um tak banyak riwayat yang memperkenalkan sahabat kedua-dua sahabat ini tak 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 ramai atau tak banyak riwayat yang menerangkan. Uh, cumanya uh, Wabi Wabisah ni perempuan. Uh, uh, dia masuk Islam ketika uh, tahun ke-9 Hijrah. Dan Wabisah ni terkenal seorang sahabat yang memang kuat beribadah. Hmm. Memang dia rajin buat ibadat dan dia ni rajin menangis. Hmm. <laughs> rajin menangis. Jadi Uh, tak banyak yang yang menerangkan tentang Wawisah dan juga uh, Nawas juga merupakan seorang sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang uh, dalam catatan menyatakan dia ini di kalangan uh, orang Ansar yang duduk di Syam uh, dan ada satu riwayat yang menyatakan ayahnya Saman bin Khalid datang uh, mengunjungi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendoakan kedua-dua mereka. Nabi doakan ayahandanya sama dan Nabi doakan kepada uh, Nawas radhiyallahu anhu. Jadi itulah serba ringkas sahabat-sahabat mm -hmm. uh, yang mulia ini yang mereka ini yang apa uh, merawikan hadis yang, yang kita nak belajar dua dua hadis ini wallahu a'lam. Baik masya-Allah. Bila sebut tentang sahabat-sahabat ni kadang-kadang kita teruja Ustaz dengar ya. dengar dengar cerita dia pasal dialah dia dia hidup zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kan kadang-kadang dia kita nak katakan untunglah dia itu adalah larangan daripada sahabat sebab kita tak boleh kata untunglah sahabat boleh duduk dengan Nabi kita jauh dengan Nabi tapi Allah letakkan pada kita pada zaman dia Berdasarkan apa yang Allah telah tentukan pada kita. Tapi itulah sebab kita nak cerita berkaitan dengan sahabat ni masa bukanlah panjang sangat. Kita nak ceritakan pasal sahabat antara antara yang kita panggil sebagai uh, tazkiyatun nufus yang paling terbaik untuk kita nak dengar kisah-kisah yeah. mereka, Said. So, Betul, lah. insya-Allah mungkin ustaz pun ada kisah-kisah sahabat yang nak kongsikan dengan kita kan nanti insya-Allah bila-bila. Allah. Allah. <laughs> Tapi hadis ni Said, kita yeah. nak cerita masuk dalam hadis ni, hadis yang ke-27. Ada hadis yang panjang, mungkin ada uh, pengajaran dan juga hikmah yang ada dalam hadis ini poin-poin penting Ustaz secara secara kita panggil sebagai spesifik lagi. Hadis ini dia nak cerita tentang apa pada kita dan apa hmm. hikmahnya Nabi ceritakan hadis ini pada pada kita Ustaz sekarang. Baik Ustaz Izmir. Um, antara muajizat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah Nabi sebut ringkas je. Hmm. Tetapi apa yang disebut ringkas itu ataupun disebut sebagai jawamiul kalim. Hmm. Nabi sebut ringkas dua poin je tetapi Dua perkara ini merupakan benda yang penting 24 jam kita akan bergeluman dengan benda ini sama ada kita akan buat kebaikan buat pahala ataupun kita bergeluman dengan dosa. Dan kedua-dua itu pasti ada balasannya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan inilah yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam hidup kita ini. Saya teringat para penonton Ustaz Izmir ya. uh, satu ketika Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan um, Abu Bakar uh, sebut ya Rasulullah oh. alinni Al dua ad'u bihi fi salati. Ya Rasulullah, tolong ajarkan aku satu doa yang boleh aku baca dalam solat aku. Dalam riwayat lain nyatakan ya Rasulullah tolong ajarkan aku satu doa yang doa itu boleh aku baca di rumah aku nanti. Oh. Jadi yang tanya ni Abu Bakar As-Siddiq Para penonton Abu Bakar As-Siddiq ni siapa? Dia sahabat yang hebat, sahabat yang agung selepas Rasulullah, dialah yang paling hebat, yang paling sempurna selepas Rasulullah. Sehingga kan Al-Quran Allah Taala sendiri dalam Al-Quran Allah memuji Abu Bakar As-Siddiq. Baik, para penonton yang tanya ni Abu Bakar orang hebat dah. Apa yang Nabi ajar? Doa. Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dunuba dhunuba illa anta wa uh, faghfirli maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim ya allah aku ni dah buat zalim kepada diri aku dengan kezaliman yang besar hmm. maknanya nabi aja doa kita mengakui kesalahan kita hmm. kepada allah subhanahu wa taala ya allah aku buat dosa banyak ya allah wala yaghfirud dunuba illa anta tidak adalah yang dapat mengampunkan dosa-dosa aku ni melainkan engkau ya allah faghfirli ampunkanlah aku ya allah maghfiratan min 'indik Sesungguhnya keampunan itu di sisi Mu jua ya Allah. Warhamni, kasihanilah aku ya Allah. Innaka Antal Ghafurur Rahim. Engkaulah Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Jadi para penonton, jelaslah kita hadis yang doa yang Nabi ajar pada Saidina Abu Bakar Siddiq dan hadis yang kita sebut pada pagi ini tuan-tuan. Hmm. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan pedoman kepada kita manusia ni. Dosa ni apa dia? Dan kebaikan itu apa dia? Ha, Nabi bagi terang kepada kita. Kerana itulah uh, manusia ni manusia tidak akan dia azab melainkan setelah Allah Taala hantarkan rasul kepada mereka. Masyarakat. Maknanya setelah rasul pesan, bagi inzar, bagi peringatan, uh, bagi tazkirah, kan? Maknanya ada penerangan dulu. Mm -mm. Ha, maknanya kalau tak ada penerangan Allah tak akan azab. Tetapi Allah datangkan penerangan dulu daripada rasul. Tiba-tiba kita tak ikut, ha, barulah Allah Taala akan azab kita. Jadi jelas kepada kita nabi kata kebaikan itu ialah akhlak yang baik. Hmm. Ha maknanya akhlak yang baik itulah kebaikan. Hmm. Kan itu dalam Quran Ustaz kan? Hmm. Wa ta'awanu alal birri wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Bertolong-tolonglah kamu uh, dalam perkara kebaikan. Al bir itu kebaikan itu para ulama tadabbur kata maksudnya ialah hubungan sesama manusia. Ha, maknanya kita buat baik pada orang, bantu orang yang susah, tolong orang yang ada masalah. Ha, itu maksudnya albir. Kita jaga hubungan selama manusia. At-taqwa. Taqwa itu maksudnya ialah hubungan kita dengan Allah Ta'ala. Ha, jadi, wala ta'awunu alal ithmi wal adwan. Ustaz? kita hurai lepas ni Zara. Masya Allah Saya dah rasa macam Apa nak Ustaz nak jawab ni Apa saya nak cakap <laughs> <laughs> Terpersona dengan apa yang Ustaz sebutkan tadi Tapi yelah Kita nak tahu juga berkaitan dengan Wala ta'awun wa'ala ismi ul-udwan Dan kita nak tanya juga berkaitan dengan Bagaimana kebaikan yang dilakukan Oleh orang-orang yang bukan Islam juga tak? Tapi kita nak berhenti rehat seketika nanti Insya Allah Terus setia bersama dengan kami dalam Assalamualaikum Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah kembali dalam Assalamualaikum. Terima kasih kepada anda yang masih lagi setia menonton kami di TV Al-Hijrah. Assalamualaikum dan kita mengalu-alukan kedatangan sahabat-sahabat kita di Facebook TV Al-Hijrah yang ada dengan kita sekarang ini 124 mata yang memandang kita pada pagi ini. Terima kasih kepada Hajah Ramnah menonton setia kita. Alhamdulillah ada soalan, nanti kita akan uh, baca soalan dia. Uh, cahaya hidupku, Normah Alwi, Syahrul Rabbani Al-Julaibik, Faizal, Faizal, Faizal Mas Niza, Salamah Bidin Sal, Aisyah, Atiullah Adnan, Farida Ahmad. Dan ramai lagi yang mengucapkan, yang berikan salam, kita ucapkan Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Warahmatullahi Wabarakatuh. Dan kepada anda yang nak tanya juga soalan-soalan, boleh tulis juga di ruangan komen. Tak apa, banjirkan saja soalan-soalan tu dalam Facebook ini. Jika berkesempatan, insyaAllah kita akan suruh ahli panel kita uh, jawab dalam blok ini ataupun blog yang akan datang nanti insyaallah tuliskan saja dan saya uh, terima kasih sekali lagi kepada penonton-penonton yang uh, memberikan respon maknanya tidaklah kita berdua saja dalam dalam studio ini kan so ada sahabat-sahabat kita yang sentiasa bersama dengan kita insyaallah dan kita nak kembali ke semula kepada al-fadhil ustaz uh, Zarifi berkaitan dengan kebaikan ikut hati ataupun nafsu tadi ustaz tinggalkan sikit dah. tengah tengah hmm, saya tengok ni apa dia Allah. yang ustaz nak cerita berkaitan dengan uh, wata, wala ta wala ta'awanu alal ismi al tadi sebelum tu dah sebut dah yeah. wat taawunu alal birri wat taqwa dah yeah. tahu dah tapi selepas daripada ayat tu ustaz apa dia ustaz nak sambung silakan baik ustaz Izmir dan para hadirin sekalian wala ta'awanu alal ismi wal -aduan. Allah Taala sebut dalam surah al-maidah itu janganlah kamu bertolong bantu dalam perkara dosa dan musuh permusuhan baik jangan kamu bertolong bantu dalam perkara dosa makna dosa al ithm itu maknanya dosa dengan Allah hmm. kesalahan dengan Allah wal-adwan ialah permusuhan, jangan berpakat jangan duduk, jangan duduk kita kompromi untuk buat permusuhan sama manusia hmm. nah, jadi, jadi dalam ayat Al-Quran ini dan hadis yang kita sebutkan ini, maknanya jelas pada kita dalam agama, mengajak pada kita jaga dua perkara yang pertama hubungan dengan Allah dan yang kedua hubungan dengan manusia ini kedua-dua adalah ajaran agama saya teringat dalam satu riwayat daripada Abu Hurairah. Ada seorang sahabat dia jumpa Rasulullah. Dia kata, "Ya Rasulullah, ada seorang perempuan ini. Dia ni semaya malam. Dia ni puasa sunat banyak, Isnin, Khamis, hari Ashura, apa lagi puasa hari Arafah. Dia rajin, rajin puasa, alhamdulillah. Rajin sedekah pula. Tapi ada masalah satu masalah mulut laser. Ha nah, mulut kuaka. <laughs> mulut tak ada isu dah. Mana ni panggil mulut longkang ustaz? Mulut longkang. <laughs> nah, maknanya kalau oh, masa zaman Twitter pun kan? Twitter. Oh dia mengat, lah dia, dia orang tu ya Allah macam itulah kan. Hmm. Baik. Ia menakutkan para penonton ibu-ibu ayah sekalian. Nabi sebut orang ni ni wanita ini ni ialah ahli neraka. Hmm. Allahu Akbar, ini yang kita takut tuan-tuan. Maknanya oleh kerana tak jaga mulut, tak jaga lisan, menyebabkan kita ni, na'uzbillah, berada dalam senarai panjang ahli-ahli neraka. Hmm. Sedangkan kita rasa kita ni dah bagus dah. Hmm. Satu. Yang kedua dalam sebuah riwayat. Pada satu hari Nabi bertanya pada sahabah. Atadruna manil muflis. Hmm. Hampa tahu dah orang muflis tu apa? Sahabat-sahabat kata yang kami tahu ya Rasulullah, orang muflis itu ialah la dirhamalahu wala mata'. Orang tu tak ada duit, tak ada gapo satu, tak ada tak ada kereta lah, tak ada kereta. Hmm. Nabi kata, "Dak, yang aku maksudkan ialah orang muflis di hari akhirat dulu, di hari akhirat nanti orang muflis itu ialah orang muflis itu ialah atas dunia ni dia semayang. Hmm. Dia bayar zakat, hmm. dia berpuasa. Tetapi pada masa yang sama atas dunia dulu, wa qad shatama hadha wa qad hadha. Dia duk kata kat orang, dia tuduh orang itu orang ini tanpa asas. Uh, dia menzalimi hak orang Maknanya dia buat zalim sama manusia. Jadi nabi kata orang yang macam ni di hari akhirat nanti apa yang akan berlaku ialah oleh kerana atas dunia dulu dia tak sempat minta maaf, hmm. dia tak sempat kembalikan hak yang dia zalimi tadi, pahala-pahala yang dia buat atas dunia dulu, pahala salat, pahala bayar zakat, pahala puasa, pahala-pahala kebaikan itu hmm. dia sedekah pada orang yang dia zalimi tadi. Masya-Allah. Kemudian itu nabi kata tiba-tiba dalam senarai dosa tu ada lagi dia kata kepada orang. Dia tuduh orang itu orang ini. Jadi sedangkan pada waktu itu pahala habis ke orang dah, sedekah orang dah, pahala dah habis dah. Pada waktu itu tuan dan puan apa yang berlaku? Dosa-dosa orang yang dia zalim tadi ni, dosa mereka itu akan berpindah ke, kepada akaun dia pula. Masya-Allah. Akhirnya Nabi tutup dalam dalam hadis Nabi kata, thumma turiha fil nar." Orang tu dihumbankan dalam neraka Allah. Ha ah, ni orang muflis ni. Masya-Allah. Jadi ustaz, para ulama sekalian bila kita baca hadis ni ni, Uh, jadi satu peringatan kepada kita 24 jam 7 hari seminggu yang kita buat tentang perempuan sekecik-kecik perkara sampailah sebesar-besar perkara dia tidak lepas daripada antara pahala ataupun dosa dan nabi tunjuklah nabi dah telah nabi telah tunjukkan dalam hadis ini yang dimasukkan pahala itu ataupun kebaikan itu ialah akhlak yang baik dosa tu apa pula dosa ni ialah benda perkara yang kita buat hati rasa tak tenang. Hmm. Kan? Kemudian kita tak suka orang lain tahu. Hmm. jadi itu petunjuk ataupun kriteria yang Nabi sebut kepada kita. Wallahualam. Bererti benda, benda tu yang perlu ada rasa ketika rasa kita rasa buat. tu. Dia tak ada orang buat kalau buat baik pun tak ada rasa, buat baik buat jahat pun tak ada rasa tu pelik <laughs> <tak>? <laughs> Saya buat tapi tak ada apa-apa, tak ada. Mesti ada rasa sama yeah. ada tenang ataupun rasa gelisah uh, sekiranya kita melakukan dosa. Tapi kalau macam Ustaz sebut tadi akhlak yang baik, kita tengok ada juga orang-orang yang bukan Islam oh. uh, yang buat kebaikan juga ataupun akhlaknya juga baik tapi hmm. dalam keadaan mereka ni sama ke ustaz macam kita orang Islam sama juga rasa tenang ke ataupun mereka orang bukan Islam boleh dapat pahala juga ke ataupun Allah ganti dengan yang lain ke macam mana ustaz Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad um, kerana itu antara syarat amalan kita ni diterima oleh Allah ialah iman. Hmm. Karena tu para penuntut iman ni penting kan penting sangat. Dalam al-Quran Allah Taala menyatakan haba am um, amalan kebaikan yang dibuat oleh orang yang tidak beriman di atas dunia dia rajin sedekah dia rajin tolong orang tetapi amalan-amalan yang dibuat oleh orang beriman atas dunia ini di hari akhirat nanti umpama debu yang bertembak yang berterbangan haba am umpama debu yang berterbangan Maknanya tidak ada nilaian apa-apa pun di sisi Allah Azza wa Jal. Sebab tadi mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kan itu ketika menghuraikan ayat ini, Fadilatul Syekh Wahba Zuhaili dalam tafsir Al-Munir, dia kata kebaikan-kebaikan yang dibuat oleh orang yang tidak beriman di atas dunia, dia dapat kebaikan atas dunia sahaja. Balasan Allah Ta'ala bagi ialah atas dunia sahaja. Sebab apa? itu tandanya Maha Ar-Rahman Allah Taala. Hmm. Kan? Kasih Allah Maha Ar-Rahman, ya Allah mengasihani itu Allah Taala bagi juga tapi atas dunia sajalah. Hmm. Oleh kerana tidak beriman kepada Allah, jadi kebaikan itu tidak dikira apa-apa. Haba hmm. amanthura. Kan itu para penonton muslimin muslimat rahmati Allah syukur ya kita ni ya, beriman kepada Allah Islam Islam hmm. ya kita mengucap syahadah la ilaha illallah muhammad rasulullah kan itulah perbuddun antara doa yang kerap nabi baca hmm. rabbana atina fid dunya hasanah hmm. wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna kita minta doa supaya Allah taala berikan kebaikan di dunia hmm. dan Allah taala berikan kebaikan kepada kita di hari akhirat sebenarnya ayat al-Quran itu turun Allah nak tegur um, apa nama ketika awal uh, penduduk jahiliah dulu mereka ni berdoa mereka doa untuk dunia sahaja kan nak itu nak ini tapi dunia aja jadi Allah Taala tegur mereka itu orangnya doa untuk dunia dia dapat dunia aja tapi dia rugi sebab apa dia tak dapat akhirat kerana itu orang beriman doalah untuk kebaikan kita dapat kebaikan di dunia dan kita dapat juga kebaikan di hari akhirat Allah ma Maknanya Maha Rahman ya Allah Ustaz. Orang yang buat kebaikan walaupun dia bukan orang Islam hmm. tapi Allah bagi juga kebaikan untuk di, di, dunia. Di, di dunia. Maksudnya tidak di, tidak di akhirat. Beza dengan orang yang Islam, orang Islam Allah bagi juga kebaikan di dunia hmm. dan hmm. Uh, oh, akhirat dan juga di hari akhirat. akhirat. Itu syurga ya. Allah Subhanahu Wa Taala. Betul Ustaz. Maknanya itulah kasih sayang Allah. Masya Allah, Allah Taala bagi peluang kan cepatlah kembali kepada aku hmm. cepat-cepatlah hampa tunggu apa lagi ni fikirlah fikirlah Tuhan fikir Tuhan no. fikir akhirat Allah Allah bagi peluang maknanya yang tidak beriman tu Allah bagi peluang Allah bagi peluang fikir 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 tapi yang kita bimang ialah menolak iman menolak hidayah mem memekakkan telinga membutakan mata itu kita takut Allah itulah Maha baiknya Allah bagi peluang kepada kita Maha Subhanallah. Baik -baik. Ustaz uh, untuk hadis yang kedua, Wahb yeah. bin Ma'bad ni Ustaz mungkin boleh uh, cerita sikit kepada kita. Apa dia yang Nabi sebut mintalah fatwa tu macam mana? Memang matlamatnya agak sama tapi apa dia huraian daripada hadis yang kedua Ustaz silakan. Baik, bi bin Ma'bad radhiyallahu anhu sahabat Nabi ni tuan. Satu hari dia mai jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. dia kata bila dia jumpa Rasulullah Ustaz Izmir tiba-tiba um nabi kata kat dia jitta tas'al an anil bir hang mai ni kamu datang ni hmm. kamu nak tanya tentang kebaikan kan apakah makna kebaikan kan saya tak tahu ha hang nak aku sebut ke ataupun kamu nak sebut sendiri <laughs> ha nabi kata begitu kepada kepada uh, wabisah um dan nabi kata bila lepas nabi kata begitu uh, ustaz ismail uh, nabi pun kata kepada wabisah Udnu uh, ya wa biasa. Hmm. Nabi kata uh, apa nama udun udun uh, udunu, uh udunu minni ya uh, wa biasa. Mai duduk dekat dengan aku. Hmm. Wa biasa, mai sini, mai sini. Hmm. Ha, maknanya okey. Ini kita belajar dakwah Rasulullah SAW. Hmm. Nabi kita ni para ulama sekalian, bila nabi nak cerita, nabi nak bagi tahu, nabi nak habaq sesuatu kat orang ni, uh, seolah-olahnya nabi kata uh, nak nabi tunjuk contoh bila nabi nak sebut tu nabi kita dekat dengan aku. Contohnya contohnya tuan mana maknanya saya kata Ustaz Izmir saya Ustaz Zarifi memang dekat nak aku nak cerita dekat hang ni. Hmm. Macam tu. Jadi maknanya ini dakwah Rasulullah yang penuh rahmah yang penuh kasih sayang hmm. yang mana nabi ni ramah-ramah bukan marah-marah. Hmm. Nah, maknanya itu cara nabi kan? Yeah. Um, ada satu dalam dalam satu riwayat lagi ustaz ee uh, Allahumma salli alah Muhammad uh, Umar Umar Abdullah bin Umar. Uh, bukan nah, Umar, Sal, uh, Umar, uh, Umar bin Salamah. Mhm. Um Umar Umar Salamah ni, ni dia ni anak tiri Rasulullah. Hmm. Kan lepas Nabi berkahwin dengan Ummu Salamah kan. Um, Nabi panggil uh, udnu uh, ya bunai uh, wahai anakku mai aku. Um Sambillah. وكل وكل بيمينك وكل مما يليك Nabi kata ما ما ma aku. sebelum kamu makan sebut nama Allah na baca bismillah uh, ambil yang dekat dulu makan dengan tangan kanan oh, maknanya ini dakwah Rasulullah bila nabi nak ajak sesuatu nak tunjuk sesuatu nak tunjuk contoh nabi akan panggil, panggil nabi dekat uh, dan ustaz sebut tadi uh, anak Abdullah uh, anak-anak Saidina Umar Abdullah bin Umar pun juga Um, uh, dan satu riwayat tu bila nabi nak sembang anak muda waktu tu Umar uh, Abdullah bin Umar ni orang muda sejak kan macam Ustaz binah muda kan uh, jadi apa yang nabi buat permulaan ya. nabi pegang baru uh, Abdullah bin Umar dan nabi kata apa kun fid dunya ka annaka gharib sabil kamu wahai Abdullah hang ni atas dunia ni jadi macam dua orang je sama ada kamu jadi orang yang yang bermusafir orang yang pedagang, traveller hmm. ataupun kamu ni macam orang yang nak lintas jalan je. Hmm. Ha, maknanya dunia ni musafir. Hmm. Dunia ni bukan kita yang punya. Nah, dunia ni sementara. Okey, masuk dalam hadis ni. Hmm. Jadi Nabi panggil Wa'isah tadi. Hmm. Macam Nabi dah tahu dah yang Wa'isah ni nak tanya apa. Hmm. Ha, itu apa makna dia tuan, -tuan? Ha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang keluar daripada mulut baginda semua itu adalah wahyu daripada Allah ya semua itu adalah petunjuk dan wahyu daripada Allah Subhanahu taala dan Allah taala bagi tahu ya Allah mengilhamkan kepada Rasulullah maknanya wabisah ni mai tu nak tanya apa nabi tahu dah <Susuk> okey dan wabisah kata ya Rasulullah betul aku nak tanya hak tu dia yang yang hang sebut ya yang kamu sebut tu lah <Susuk> jadi nabi sebut e istafti qalbak tanyalah diri kamu <Susuk> ataupun hati kamu dan nabi kata albir matma'annat ilaihin nafs Kebaikan itu ialah yang memberikan ketenangan pada hati dan jiwa kamu. Wa tuma'anna ilaihi al-qalb. Ha, bila sebut kebaikan tu hati hati mung jadi tenang. Ha, hati kamu jadi tenang. Wal ithm ma haka fi nafs wa taraddada fi sadr. Dosa tu menyebabkan kamu ni jadi keluh kesah. Ha, hmm. kan? dan penghujungnya Nabi kata wa in aftaka an-nas waftauka. Nabi kata walaupun meskipun orang-orang memberikan pendapat ataupun fatwa kepada kamu mereka tu telah memberikan pendapat yang salah hmm. ha, kan maknanya dalam hadis ni para ulama hadis kata maksud istifti qalbak itu hmm. tanyalah hati kamu maknanya tanya iman kamu hmm. ha dalam kita nak buat pertimbangan ni apa apa benda pun tanya iman dulu jangan ikut nafsu hmm. ha tanya iman dulu tanya hukum dulu boleh ke dak hmm. kan Ap, aku buat ni betul ke tak ni Kan? Boleh ke ni? Ha, jadi yang tu yang tu yang kita kena buat dalam hidup. Samalah saya, saya tak ingat Ustaz, seorang seorang ulama dia ni dia kata sebelum aku bercakap, sebelum sesuatu kalimah keluar pada mulut aku, aku akan fikir dulu apa jawapan yang aku nak sebut pada Allah bila Allah Taala bila Allah Taala tanya aku soalan, kamu sebut ni benda apa? Ha, maknanya sebelum sebelum keluar pada mulut dipikir dulu. Maknanya fikir sebelum sebut kita ni sebut, sebut dulu, dulu baru fikir sebut buat alamat salah pula alamat <laughs> kita ni tak heran lah kan sebut je kan hmm. main tiba je kan jadi hmm. jadi, jadi yang, yang tu kan itulah tuan, -tuan hmm. dalam kehidupan kita ni ada satu benda yang penting iaitu sifat warak hmm. Warak ni para penonton maksud dia bukanlah bermaksud warak ni bila berjalan tengok bawah sampai terlanggar tiang dah. <laughs> warak ni maknanya berhati-hati dalam hidup ni, berhati-hati sebagai contoh tuan-tuan Muhammad Ibnu Sirin dia ni seorang tokoh yang amat berhati-hati Muhammad Ibnu Sirin ni tuan-tuan dia ni uh, pekerjaannya antaranya dia sebagai seorang businessman seorang ahli perniagaan penjual minyak zaitun jadi tentu bila dia nak mulakan bisnes ustaz dia pinjam duit kawan dia sebab ialah dia nak beli stok yang besar jadi tuan-tuan dia pinjam duit kawan dia dan dia belilah stok minyak zaitun bertung-tung. Hmm. Okey. Tiba-tiba ustaz ada seorang kawan dia beritahu, "Muhammad, aku tengok salah satu tong minyak zaitun hang ni telah dimasuki oleh tikus." Hmm. Tapi aku tak tahu tong mana satu, tapi aku aku nampak dengan mata kepala aku dia memang tikus masuk. Tikus masuk. Hmm. Tikus masuk. Baik tuan-tuan, Muhammad Ibn Sirin seorang yang warak kalau kita ustaz eh tak apalah kan tak orang tak nampak pun kan tak nampak, <laughs> <laughs> orang tak perasan bukan oh. kan tapi sifat wara hmm. Muhammad ibnu sirin para penonton tong-tong yang berisi minyak zaitun tadi semua dia dia curahkan hmm. bahasa kita apa Ustaz? dia tuang tuanglah kan tuanglah minyak dia tak buang jual lah. Dia, kan? lah dia buang dia hmm. buanglah dia buang hmm. lah semua hmm. mungkin pada waktu itu tak ada teknologi hmm. untuk mengesan DNA hmm. tikus kan hari ini dah ada teknologi kan hmm. jadi waktu itu tak ada jadi oleh kerana sifat orang dia tuangkan mana dia buang semua dia tak jual. Jadi menyebabkan dia berhutang dengan kawan dia tadi ni menyebabkan dalam dalam riwayat menyatakan dia ni terpaksa masuk penjara oh. sebab dihukum tak mampu nak bayar bayar nak nak bayar balik hutang kawan dia tadi. Hmm. Jadi yang kita nak belajar Muhammad Ibnu Sirin kerana dia takut dosa padahlah. Hmm. Kerana dia takut dosalah hmm. dia ambil satu keputusan yang sangat berat dalam hidup dia. Hmm. Oh, jadi ustaz yang, yang, yang ni yang susah ni saya. Ya betul. Jarang jumpalah saya kalau jarang orang jarang. ni. <laughs> belum pernah nah. saya tak, hmm, tak pernah hmm. jumpa lagi lah orang yang hmm. macam ni. Hmm. Tapi sangat-sangat uh, memang uh, warak lah dia panggil kan menjaga sungguh. Mana dia, dia, dia teliti sangat dia teliti. Kita tentu muhasabah kan muhasabah. Kadang-kadang uh, kadang Saat, bila kita buat tuntutan kan hmm. kilometernya katalah kilometer 50 kilometer je kan. Hmm. Kita uh, yang tak amanah ni dia perlebih kan dia perlebih, <laughs> dia perlebih. Jadi sebab nak dapat klaim, nak dapat tuntutan lebih biar lebih sikit. Tuan-tuan, mm -hmm. satu berdosa. Yeah. Uh, ikut peraturan dunia tuan-tuan undang-undang bahaya ni. Mm. Bersalahan dengan uh, peraturan SPRM. Mm -hmm. Ya yeah. tuntutan palsu itu juga salah satu takrif rasuah. Oh uh, jadi tuan-tuan kena beringat ni kena beringat yeah. tak kalah ya yeah, kerana 100 200 ringgit ataupun 500 ringgit kita nak bergari masuk dalam penjara. Mm. Tak berbaloi. I hukuman dunia Hukuman Allah lagi beratlah, maknanya tak berkat rezeki kita tu. Jadi maknanya dalam hidup kita ni, para penonton, kena warak. Hmm. Maknanya warak ni, tadi saat, hmm. bukan yang RM100, bukan yang RM500. RM1 pun kita warak. RM1 pun kita perhati. Kenapa? Yang mana bukan hak kita, jangan ambil kalau hak kita ambillah masyaallah itu itulah perasaan yang kita nak kena jauhkan berkaitan dengan hak orang lain kan kalau hak kita ambillah kalau bukan hak kita oh, maka jangan. kena jauhkan tapi kadang-kadang ada juga orang yang dia buat dosa maksiat ya. macam tadi kita baca hadis tadi orang yang buat dosa maksiat hatinya yang sekecam gelisah tapi ni ada yang buat dosa maksiat Syok pula Ustaz. Dia, dia rasa seronok. Allah. macam nampak beza sikit dengan hadis tadi. Adakah dia... Apa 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 dia punya related daripada sudut? kebaikan dia rasa macam... Oh Allah malah lah nak buat. Rasa macam gelisahnya nak semayang kat masjid. Nak semayang bangun pagi. Tapi bila buat dosa dia rasa seronok. Dia macam agak twist sikit dengan hadis ni. Kenapa dia jadi macam tu Ustaz? Oh, bagus soalan Ustaz ni. Masya Allah. Ustaz Izmir dia, dia dah study dah hadis <laughs> ni. Dia tanya soalan. Susah panel nak jawab ni. <laughs> Baik. Uh, hadirin sekalian. Dalam hadis ni. Nabi cerita fitrah manusia ni fitrah manusia apabila dia buat dosa hati dia mesti rasa gentar rasa gelisah hmm. itu fitrah manusia hmm. dan fitrah manusia bila dia nak buat dosa dia tak mau buat depan orang hmm. dia tak mau buat depan orang kerana malu hmm. kan kerana malu baik ustaz sebut betul tadi hari ni Eh Ustaz, bukan buat dosa belakang-belakang tabir ni hmm. berterang hmm. Terang-terangan Terang-terangan hmm. terang Satu dunia boleh nampak Satu kan? dunia boleh nampak Dan tak rasa segan sidu Tak rasa apa salah pun hmm. Ha maknanya kita dah berlawanan dengan fitrah manusia hmm. dan kalau kita ada perasaan itu maknanya kita sedang berada dalam bahaya ni. Hmm. Tuan, kerana kan itulah para ulama kata hati ni ada tiga jenis. Yang pertama hati yang hidup. kalbun hmm. uh, qalbun salim, hati yang hidup hati yang sejahtera ni ialah hati ni sentiasa hidup takut pada Allah. Bila baca hadis gentar masuk dalam hati, baca Quran rasa takut Dengar tazkirah rasa takut Hati ni apa Rasa tak sabar Nak dengar tazkirah Nak dengar kebaikan Orang nasihat tak terasa hati Orang nasihat tak sentak ha, Itu hati yang hidup Yang kedua hati yang Hati yang sakit Qalbun hmm. marid Hati yang sakit ni ialah Hati ni penuh dengan dendam kesumat Tak puas hati ke orang Bajet bagus Apa lagi? Denki. Dengki Dengki ha, adu domba, ah, ha, ni hati penyakit yang ketiga, ni lebih parah, hati mati. Hmm. Qalbun mayyit. Hati mati ni ialah, hang katalah apa ustaz setakat dia, dia, hmm, dia tak rasa apa. Tak ada efek langsung. Tak ada efek langsung. Dan macam Ustaz sebut tadi lah, dia rasa dosa ni tak rasa, dia, dia rasa lebih seronok buat dosa. Hah, yang ini bahaya tuan-tuan. Antara tanda kita ni, makin rasa tak seronok buat amalan ibadat, rasa tak seronok, rasa tak bahagia buat kebaikan, kerana apa? Hati kita ni gelap dah hati kita ni gelap. Kerana itu dalam hadis Nabi kata bila buat satu dosa asas kan titik hitam melekat satu. Hmm. Dosa kedua titik hitam pula. Jadi kerana hati tu dah hitam dah. Dah gelap Gelemak dah. Menyebabkan kita hilang keseronokan untuk buat amalan ibadat dan kita rasa seronok rasa syok pula buat dosa. Memanglah saat buat dosa ni dia kena dengan nafsu kita. Hmm. Memang seronok. Ah, ha. siapa yang tak seronok? Siapa kan? tak seronok? Mengumpat. Sedap. Oh, lah. memang sedaplah ustaz. Mengumpat ni ustaz. Uh. Lagi bercakap perlahan lagi best cerita tu. Mhm. Uh -huh. cakap lagi slow, hak tu lagi best. <laughs> <laughs> lagi slow. Lagi perlahan lagi Lagi perlahan lagi best punya cerita tu kan? <laughs> Subhanallah. <laughs> Allahu akbar. Baik, baik, insyaallah. Baik. Tapi kita nak tanya ustaz berkaitan dengan ada satu ayat berkaitan dengan bila sebut nama Allah itu hatinya bergegar. Hmm. Ayat ini tanda-tanda orang yang mungkin beriman. Tapi kita nak uh, beritihak dulu ke? Macam mana? Okay, kita nak berhenti rehat ketika Ustaz, kita nak bagi peluang Untuk minum air, oh, banyak yang cakap tak berhenti Ustaz Tapi tuan-tuan yang ke mana-mana, insyaAllah Kita kembali selepas ini, banyak lagi perbincangan Yang kita nak bincang berkaitan dengan kebaikan Dan juga dosa selepas daripada ini, setiap bersama kami Baik, alhamdulillah terima kasih kepada anda yang setia menonton kami dalam Assalamualaikum. Kita tak nak buang masa sebab banyak soalan-soalan yang kita nak kemukakan kepada al fadhil Ustaz uh, Zarifi. Tapi kita dah bercerita tadi berkaitan dengan ada orang yang dia buat maksiat tapi tak rasa dalam keadaan uh, takut, tak rasa gelisah, tak rasa uh, seram hati dia. Pasal mungkin Ustaz sebutkan tadi hati yang mati tadi qalbul mayyit. Sebab dalam keadaan dia tak tahu pun dia sedang melakukan maksiat. Tapi Zat, dalam surah Al-Anfal saya telah terbaca mm -hmm. dalam ayat yang kedua, ketiga dan keempat bila mana Allah sebutkan innamal mu'minu الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim tawakkalun ayat ketiganya nanti akan cerita lagi orang-orang yang alladzina yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun kemudian hujungnya Allah kata ayat keempat ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim surah al-anfal ayat kedua tiga dan empat orang yang macam ni ustaz bila sebut nama Allah hatinya bergetar kemudian mereka ni dalam keadaan dibacakan ayat-ayat Allah naik iman dia dirikan solat, keluarkan zakat, infak. Allah kata jaminan untuk mereka adalah adalah syurga Allah, darjat naik dan juga maghfirah, pengampunan juga Allah berikan kepada mereka. mereka mesti boleh elaborate sikit ataupun huraikan lagi berkaitan dengan surah ni, Ustaz. Ustaz dalam surah Al-Anfal Ustaz baca tadi, ya. orang beriman itu bila baca Quran, dibacakan Al-Quran, hati mereka bergetar. Hmm. Maknanya mereka membaca Quran dengan perasaan hmm. dengan tadabbur. Hmm. Kerana mereka memandang ayat al-Quran itu turun kepada mereka. Maknanya ini teguran Allah pada aku ni, dia macam gunung hempak kita ni. Dia rasa. Benar. Dia rasa kan? Dia rasa. Jadi mungkin hari ni yang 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 kita bimbang hmm. para penonton, ni, ni nasihat daripada diri saya terutamanya kita bimbang kita baca Quran. Hmm. Tapi kita rasa eh, ini Allah Taala cerita pada orang jahiliah ni. Hmm. Kan orang Quraisy ni bukan aku ni. Ha hmm. yang ni kita takut. Karena itu para sahabat sebagai contoh um, kalau saya tak salah Saidina Umar Al-Khattab uh, apabila dia dia, dia satu ayat Allah tak ingat saya ayat apa banyak makan kepala ikan lupa. <laughs> <laughs> lupa ayat tu dia, dia dengar ayat tu demam berminggu-minggu subhanallah ha, nah, seorang lagi uh, Soalan seorang tabiin Abdullah ibn Al-Mubarak uh, dalam surah Al-Hadid ayat nombor 16 alam ya ini Allah Taala tegur maksud ayat itu hampa ni nak tunggu apa lagi untuk khuj, untuk khusyuk hati kembali pada Allah. Nak tunggu apa dia lagi? Nak tunggu apa lagi? Nak tunggu apa lagi? Nak tunggu apa lagi? Soalnya -soal macam terkena pada oh, terkena. dia. Terkena. Jadi Abdullah Al bin Al-Mubarak satu riwayat yang yang kita boleh ambil semangat. Abdullah Al bin Al-Mubarak dia ada sejarah lama sat. Sejarah lama maknanya adalah benar tak elok yang dia buat. Ha, sejarah yang tu ada. Nak jadi cerita, satu malam tu, dia tengah nak panjat tembok, nak pergi jumpa markah. Orang Penang ada markah. <laughs> penonton di Penang faham kan? kan? Nak jumpa kekasih. Tiba-tiba ustaz, dia dengar orang baca surah Al-Hadid ayat 16 ni. Dia dengar ayat tu para penonton, ayat tu jadi turning point. Jadi satu asbab untuk dia patah balik kembali pada Allah. Insaf dia dengar ayat tu dia janji wahai Allah aku tak mau dah ulang benda-benda macam ni karuk-karuk ni hmm. cukup dah aku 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 nak taubat aku tak mau ulang dah hmm. dan dia ubah diri dia Abdullah Abdullah bin Amr Barak dia ubah diri dia Ustaz. jadi seorang tokoh agama yang faqih dalam agama yang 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 memahami hadis menjadi rujukan umat hmm. maknanya itu Ustaz kan itulah masa getaran hati tu Soh. itulah getaran tu jadi kita nak bagi getar macam mana ni hati kita ni tak bergetar-getar hmm. kan hmm. jadi para penonton kita kena baca tafsir kena kena baca terjemahan baca tafsir dan refleksi ha, kita baca Al-Quran tu kita bagi kita bagi kita bagi rasa pada diri kita ni hmm. alhamdulillah al-Quran memberikan petunjuk dan pedoman kepada kita wa nunazzilu Quran qurana huwa shifa' wa rahmatan lil mukminin Allah taala turunkan Al-Quran itu secara bersansur sebagai syifa ubat hati dan juga sebagai rahmat bagi orang beriman. Rahmat bagi orang beriman kata ulama maksudnya ialah Al-Quran ini jadi petunjuk kepada kita. Baca pun dah dapat pahala. Baca tanpa faham. Baca dapat pahala dah. Baca je berkata banyak-banyak. Ha, baca dapat pahala dah. Faham apa tah lagi? Lagilah berganda-ganda dapat pahalanya. Jadi maknanya Al-Quran Uh, kita kena baca dengan kita ...tadaburi dengan kita kita mentadabburnya. Wallahualam. Masya-Allah. Maknanya kesan kepada orang yang mendengar nama Allah, ayat-ayat Allah ini bila dia dengar tu hati dia akan jadi gemetar dan juga iman dia akan bertambah naik bertambah naik Itu eh. Itu tandalah, maksudnya tanda orang beriman adalah di ya. situ. Kalau dengar ayat Allah disebut nama Allah tak rasa tak rasa apa something wrong Zat. something wrong yang tu yang ialah kita sambut something wrong somewhere ya something wrong somewhere, <laughs> somewhere. <laughs> yeah, <laughs> somewhere. <laughs> kita nak raikan sahabat-sahabat penonton kita di Facebook TV ada jerawat. ada 1686 mata yang mana Masya kita Allah, semua tu semua tu pandang ustaz Izmir tu <laughs> sahabat-sahabat kita ni <laughs> kita nak kita nak raikan penonton setia kita Hajah Ramnah Haji Rahmat dia tanya Assalamualaikum Assalamualaikum adakah kebaikan-kebaikan yang kita lakukan boleh menutup segala dosa yang telah dilakukan sebelumnya hmm atau bergantung kepada kasih sayang Allah juga untuk mengampunkan dosa-dosa kita. Dan bagaimana kita nak tahu sama ada dosa kita terampun ataupun tidak? Mohon pencerahan ustaz. Terima kasih. Ha, ustaz. Baik. Uh, Haji, Ram Haji, Ram Haji Ramnah. Haji Ramnah. Terima kasih Haji Ramnah ya. Hmm. Haji Ramnah uh, uh, terima kasih banyak kerana setia kekanggiu kita ustaz kan? Ya betul. Uh, ya betul dalam dalam riwayat uh, dinyatakan uh, setiap keja ke keburukan kejahatan itu kita gantikan dengan kebaikan. Hmm. Maknanya kita, kita sedar, kita bertaubat, kita minta maaf pada Allah kemudian gantikan dengan kebaikan. Dan kerana itu tuan-tuan kita kena solat solat uh, fardu kemudian tambah pula dengan solat-solat sunat sebab solat itu mengampunkan dosa. Dalam riwayat baginda menyatakan bila kita nak sujud tu tuan-tuan di atas kepala kita ni dihimpungkan segala dosa-dosa kita bila kita sujud jatuhlah dosa tu. Allah, maknanya hikmah ataupun secara simbolik. Simboliknya Allah Taala ampunkan dosa-dosa kita. Uh, jadi maknanya betul Uh, kita gantikan ke, uh, kejahatan itu atau keburukan itu dengan dengan taubat dan dengan kebaikan. Hmm. Satu, yang kedua. Uh, berterusan kita kena minta ampun kepada Allah Subhanahu hmm. Wa Taala. dan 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 yakinlah para penonton, uh, Allah Taala sebut dalam hadis Kursi, setiap di sepertiga malam. Sepertiga malam setiap hari Allah Taala bertanya kepada hamba Allah, mana hamba-hambaku yang minta ampun? Mana dia? Mana hamba-hambaku yang nak yang yang nak minta ada hajat? Mana dia? setiap hari sepertiga malam Allah Ta'ala bertanyakan kepada kita soalnya soalnya kita sahut ataupun tidak panggilan Allah itu um, tengah syok tidur sah. tengah syok tidur sah. Allah ikon <laughs> 16 17 beku <16. laughs> <laughs> nah, jadi maknanya para penonton, bila kita terjaga pukul 4 5 pagi itu rezeki tu hmm. kan kerana tu kalau kita contoh terjaga 4 pagi so, nak bilik niatnya nak ke bilik air yeah. Okey, pergi bilik air dulu, ambil semayang, salat dah dua rakaat paling kurang, lepas tu tidur balik tak apa. Ha, jangan jangan sia-siakan waktu prime time itu. Jangan sia-siakan. Sebab itu waktu-waktu yang sangat-sangat mustajab. Oh, sangat. Masya-Allah, ustaz. Kadang ada orang dia dia terbangun waktu tu tapi dia tak dia tak perasan lah, nah lah kita semua saya. Yeah, Kadang-kadang yeah. kita terbangun pada masa itu, kita rasa macam, ah lambat lagi nak sebuah. Tidur <laughs> balik. Padahal dah bangun dah. Betul. Allah, betul. Itu satu benda hidayah lah mungkin. Betul. Saya. Wa minal laili fatahajad bihi na fila hmm. Betapa hebatnya tahajud itu. Allah. Berdoa kan lah kami, Ustaz. Allah, sama-sama, Ustaz. Sama-sama, Ustaz. Sama-sama, Ustaz. Supaya kita sama-sama dapat tambahkan hmm. amal soleh. Ustaz, kita tahu berkaitan dengan iman berkurang ketika mana maksiat hmm. berlaku tapi bukan kita, sekarang ni soalan ni bukan kita yang buat uh, okay. maksiat tu orang lain yang buat maksiat tersebut hmm. adakah iman kita terkesan dengan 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 perbuatan maksiat yang kita ada kita tengok tapi kita tak tegur kita biarkan maksiat itu berlaku depan mata kita kebatilan keburukan dosa dan maksiat tu berlaku. tapi kita dia orang banyak buat buat ibadat amal okay. soleh tapi dalam keadaan macam mana mereka ini yang buat maksiat adakah terkesan dengan iman kita ke macam mana Ustaz Allahumma salli ala Muhammad baik Ustaz Izmir penulis sekalian dalam hadis 40 juga apa matan al-arba'in an nawawiyah ni kita dah baca beberapa minggu lepas hmm. antara ciri orang beriman itu man ra'a minkum mungkaran fal bi yadihi bila kita lihat sesuatu kemungkaran itu kita mesti tegur dengan tangan kita ada juga ulama hadis terjemah tangan tu ialah kuasa kita kita sebagai ayah kan tengok anak-anak buat buat maksiat buat kesalahan wajib tegur Ha, wajib tegur. Hmm. Kita sebagai majikan, kita sebagai bos di pejabat, tengok anak buah tak semayang kita wajib tegur. Okey, tegur tu bagaimana? Hmm. Hikmah. Okey, kemudian fa illam yastati' fabilisan. Kalau tak mampu dengan kuasa dengan tangan, dengan mulut, beri nasihat, beri nasihat. Fa yastati' fabiqalbi. Kalau tak mampu juga tegur dengan mulut ni, dengan hatilah, jangan reda. Wa <tuh> dzalika ad'aful iman. Nabi kata itulah sekecil-kecil iman. Tapi dalam hadis ni mengajar kepada kita para penuntut sekalian an-nahyu uh, Annah munkar mencegah kemungkaran nasihat orang jangan buat dosa nasihat orang jangan buat maksiat termasuk nasihat diri kita ni jangan buat benda ini itu ialah salah satu ciri orang beriman jadi nak kaitkan dengan soalan ustaz tadi bila ya. kita tengok ada kawan-kawan kita jiran tetangga sahabat handai kita tegurlah hmm. tegurlah kesalahan itu tetapi tegur itu tegur bukan nak memalukan bukan bajet bagus bukan nak menunjuk-nunjuk bukan tegur di khalayak ramai tapi tegur atas kasih sayang tegur kerana kita sayang pada dia dan tegur secara berhikmah dan berhemah hmm. tapi tegur kena tegur kerana itu prinsip orang beriman. Tapi kalau macam orang tu tak teguh sat contoh contohnya hmm. dia ni adalah seorang peniaga. Minta oh, eh tambah soalan yeah, yeah, yeah. Sila sila. <laughs> kadang ada orang yang dia berniaga sebab kadang-kadang situasi tu berlaku di di masyarakat kita. Dia berniaga tapi kadang-kadang ada orang yang berniaga dengan dia tu hmm. dia buat maksiat. Hmm. Tapi kita dalam keadaan boleh menjalankan juga perniagaan dengan dia. Kita tak nak tegur dia mungkin sengaja sebab takut nanti eh kalau kalau dia tak jadi customer aku kan periuk aku tutup okay. kan. so adakah adakah dia tu dikira sebagai subhat ke ataupun uh, rezeki yang dapat tu masih lagi halal ke sebab dia masih lagi bermuamalat dengan orang yang melakukan dosa dan maksiat uh, maknanya mungkin dia adalah orang yang uh, derhaka pada Allah so macam mana dia punya penyegaraan ataupun diri hidup dia Ustaz silakan okey dia dua benda Ustaz yang pertama transaksi hmm. muamalat itu uh, sekiranya transaksi itu halal barang yang diniagakan bisnes itu halal hmm. maknanya dikira sebagai uh, urusan yang halal hmm. uh, wa halallahu al-bay'a wa harrama al riba maknanya satu bab ialah transaksi hmm. ataupun muamalat itu uh, halal okey maknanya sekiranya halal dan betul maknanya betul lah okey yang bab dosa peribadi dosa dia tadi dia maksiat hmm. mungkin dia sembahyang pun tinggal kan hmm. hak tu dosa dia dengan Allah Hmm. Okey mana dia, dia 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 tak ada kaitan dengan dengan apa dengan dengan tadi ni perniagaan dengan perniagaan kita. kita melainkan lah kita tahu dia ni memang berurus niaga dengan yang haram tu lainlah okey maknanya kalau dosa dia dengan Allah taala hmm. okey sekarang ni di sinilah peranan nasihat tadi ni hmm. Okey maknanya sebelum nak nasihat tu ya ustaz contoh ustaz kan kalau kita tak pernah kenal ustaz tiba-tiba nak tegur oh, susah ustaz kan yeah. orang akan rasa eh, eh, tak tak tutup aurat ke bagi posisi? ah tiba-tiba tegur tu, ah oh, dia dia jadi sentap lah, kan hmm. jadi caranya bagaimana berkawan dulu hmm. ah okay. rapat dulu bersahabat dulu dengan dia hmm. belanja makan dulu yeah. kan rapat dengan dia ha, lepas tu dalam kita dah rapat hmm. ah ha, barulah kita pesan kat dia sikit-sikit hmm. kan ataupun bagi kepada dia link kuliah Ustaz Izmir kan bagi dia dengar kan maknanya hmm. dengar dia tazkirah tulah Ustaz mudah-mudahan boleh-boleh buka pintu hati dia hmm. ha, jadi maknanya dalam kita nak memberi nasihat tadi ni biarlah kita bersahabat dulu kan kita rapat dengan dia kita berkawan dengan dia dan pada waktu itulah tuan-tuan Puan-Puan, kita apa nama menyampaikan nasihat kepada dia. Karena tu Ustaz saya, saya, teringat Muhammad Al-Ghazali, seorang tokoh hebat ni. Dia per, orang pernah tanya kepada dia. Tuan Syekh, apakah hukum orang yang tak semayang? Apa jawab Syekh? Dia kata sekarang ini kamu tariklah, pimpinlah tangan dia untuk semayang dengan kamu. Masya-Allah. Maknanya jawapan dakwah. Mm -hmm. Kan maknanya jawapan yang hikmah dan dakwah uh, maknanya sekarang ni orang yang tak semayang tu alangkah baiknya ialah kita pimpin tangan dia kita ajak dia jom bro kita pergi sembahyang maghrib lah hmm. di, di di apa di di, di masjid aku dengar uh, saya dengar ada ada, ada jamuan kambing mana ni nasi mandi <laughs> ha, maknanya maknanya kita pimpin, kita ajak dia. Allah, Allah. Hmm, gitu. Tapi itulah, dah saya kadang-kadang masih lagi berlaku di kalangan masyarakat kita. Ada orang yang dalam iyalah mungkin orang, kita berinteraksi dengan orang yang lebih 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 uh, pangkatnya tinggi. Okay. Tapi bila bila dia bercakap benda-benda yang mungkin benda yang maksiat, benda yang dosa, dia kata Tuhan ini, dia kata Islam ini. Tapi sebab kita nak menjaga hati dia Zat, kita kita uh, nak nak projek dan seumpamanya, kita mengiyakan perkataan dia. So hmm. dia macam Ustaz sebut tadi muamalat tu masih lagi okeylah tapi hmm. daripada sudut dia dengan dengan orang tadi yang dia ya mungkin dia kutuk nabi ke mungkin dia okay. kutuk Islam ke tapi dalam keadaan sebab kita nak projek kita mengiyakan apa okay. dia cakap so, di situasi oh, macam, macam tu oh yang tu itu perkara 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 asas dalam Islam sah yang tu tak boleh kompromi hmm. kan contoh kalau dia kutuk sunnah nabi yeah. kan dia kutuk nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun ada perkara yang disebut tentang agama tapi memang jelas salah jelas salah jelas salah jadi kita kita tak boleh setuju mm -hmm. kan dengan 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 kesalahan tak kata -kata -kata, boleh kata -kata, tak payah semayang dah ha? sekarang ha? ni ha gimana jelas jelas benda yang salah haa. kita tak boleh setuju ha kalau kita bersetuju dengan dia haa. dengan niat untuk dapat projek haa. ataupun haa. dapat dapat apa-apa dah ustaz tak berkat okey maknya tak berkat jadi maknanya perkara yang hak mesti kata kata hak ha ya Aha. jadi yang kita sebut nasihat tadi tadi ni ha kita bersahabat, berkawan, mendekati dia dan pada waktu itu kita menyampaikan perkara yang benar. Ha, perkara yang yang benar mesti kata benar. Kalau dia tersalah fakta kena betulkan minta maaf tuan. Yang tuan sebut tadi ni tak tepat ni, yang betulnya yang macam ni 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 ni. Ha, Satu, kalau dia kata macam tu saya tak dapat projek lah ustaz nanti. Ha tu. Ha, Allah dia risau ada rezeki dia lah maksudnya ustaz ya. eh. Pada saya percayalah rezeki itu yang bagi bukan orang. Allah. Tetapi Allah. Itulah kan. iman saya. Iman. itu iman saya. Itu iman. Mak betul sah. Itu iman. Kalaulah mungkin kita tak dapat uh, apa nama tak dapat projek ataupun tak dapat habuan yang ini. Cayalah Allah Taala akan pintu Allah Taala buka pintu yang berbagai lagi. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Orang yang bertakwa kepada Allah ni Masalah yang dihadapi ni Allah Taala akan bagi jalan keluar. Hmm. Dan wayarzuquhu min haitsu la yahtasib. Hmm. Allah Taala akan memberikan rezeki daripada pintu ataupun jalan yang tak disangka-sangka. Hmm. Jadi mungkin kita terlepas yang ini. Rupanya di depan nanti sebulan lagi, dua minggu lagi Allah Taala nak bagi lebih besar lagi. Masya-Allah tak nampak lagi dah tak. tak nampak Ustaz hanya nampak yang itu saja kalau terlepas ni habislah aku rupanya banyak lagi ruang yang Allah nak beri tu maksudnya sebab apa ya tauhid kita Ustaz sebut dia tauhid kita yang bagi rezeki tu Allah Allah bukan Allah manusia dapatkan, dapatkan tu sang. nak dapatkan rasa tu Ustaz itu sangat-sangat susah lah kan Allah, Allah, Allah. Allah. Dapatlah, dapatlah kita rasa perasaan macam tu insyaallah Allah. tapi Ustaz ada orang yang kita nak balik-balik persoalan -balik kita berkaitan dengan topik kita kebaikan dan berkaitan dengan ikut hati ataupun nafsu kadang-kadang ada orang yang bila mana dia tahu benda tu larang dalam Islam. Kadang-kadang benda tu dia tahu benda tu adalah maksiat dan dosa. Tapi dia diamkan perkara itu dan dia boleh buat juga benda tu. Tahu dah salah. Eh, biasanya orang kita kalau mungkin ala buat-buat benda yang macam uh, bunuh orang ke zina tu dah jauh dah. Tapi kadang-kadang yang melibatkan hati ni Ustaz, mengumpat orang, dengki pada orang. Kita tahu benda tu salah. Tapi dia kata, "Ah tak apa, esok aku taubatlah." Kenapa benda jadi macam tu Ustaz? Punca dia datang daripada mana? Padahal dia tahu dah benda tu salah. Kenapa dia masih lagi nak buat Ustaz? Allah Akbar Ustaz bangkitkan ini, apa persoalan ni <tuk> apa maknanya kita sebagai manusia kadang-kadang kita buat yang tu lagi kita oh, yang tu lah yeah, Ustaz ya, contoh tu, yeah. tu oh, kita lah kan ya yeah. Allah Akbar kerana tu kita kena banyak baca kisah-kisah sahabat kan sahabat-sahabat oh. Nabi ni uh, mereka dididik oleh Rasulullah Uh, apa secara bersemuka sahabat-sahabat nabi ni memang ditarbiah Rasulullah Kemudian tabi'in pula di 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 dia sahabat pula. Hmm. Ada seorang tabi'in namanya Atha' bin Mu'allim. Hmm. Allah Taala berikan kepada dia umur tu sekitar 56 tahun ustaz. Hmm. Apa yang berlaku tuan? At tawbah bin Al-Mu'allim dia kira jumlah hari yang dia dah hidup 56 tahun tu. Dia kira satu-satu, satu-satu. Berapa jumlah hari dah dan dia dia kata kalaulah sehari aku buat satu dosa. Hmm. Sehari satu dosa, minimum satu dosa. Jadi dia kata kalau dia hidup 56 tahun tu sekitar ada 25000 hari dah dia hidup. Hmm. Jadi dia kata eh dengan bawa dosa 25000 ni macam mana dia kata nak masuk nak masuk syurga macam mana ni? Jadi dia jadi risau. Hmm. Itu kalau sehari buat satu dosa. Hmm. Kan? Jadi menyebabkan dia bimbang fikir nasib akhirat ni, dia bimbang dia bimbang macam mana nasib dia akhirat. Ustaz fikir punya fikir, fikir sampai pingsan dia, sampai pingsan dia. Eh maknanya hebat ni. Maknanya sahabat-sahabat ini mereka jelas hidup di atas dunia ini ialah persinggahan semata-mata. Yang kekal abadi itu ialah di hari akhirat. Hmm. Oh jadi jadi akhirat minded ni yang kita nak ada dalam dalam diri kita, Ustaz. Hmm. Jadi nak dapat akhirat minded ni macam nilah. Bergaul dengan orang orang yang soleh, mujalatus salihin. Hmm. Kemudian hati kita ni kena sentiasa hidup macam mana nak hati hidup ni tuan-tuan? Antara amalan yang Nabi ajar pada kita banyakkan berpuasa kan kemudian qiyamul lail kemudian banyakkan sedekah ha, jadi jadi maknanya ustaz bila kita buat amalan-amalan ni tuan, tuan percayalah dia akan menghidupkan hati kita dan kita sedar diri kita ni manusia kita sedar diri aku hidup di atas dunia ni tak lama tuan-tuan cukuplah kematian tu sebagai tazkirah untuk kita hmm. kan 2 3 minggu lepas tuan-tuan Uh, tuan Guru kita, uh, Profesor Madia Dr. Sobri Awang kan, hmm. Pensyarah Kanan di Universiti Sains Islam Malaysia, meninggal dunia dalam keadaan memberi kuliah subuh. subuh ya. Kuliah subuh hari Ahad di Surau al Ittihadiyah Seksyen 9, InsyaAllah. Hmm. Penonton, bila saya dapat cerita tu Tuan-Tuan, saya terkejut, Ustaz. Hmm. Sebab yang kuliah hari Ahad, kuliah subuh hari Ahad, di Surau yang sama, di meja sama, di tempat duduk yang sama tu, Dr. Sobri... Hari Sabtu tu saya Ustaz. Subhanallah. Disuruh tu. Saya kata ya Allah. Saya rasa eh malaikat mau hari Sabtu tu dah ada dah kut. Duk sobi dah kut. Gambaran kita lah gambaran gitulah agak-agak. Maknanya kematian itu ya Allah datang dalam keadaan yang kita tak terjangka. Tentu tuan beberapa hari lepas minggu lepas kita menerima satu ber berita yang sangat duka cita pesawat terhempas di Elmina kan. Hmm. Allahuakbar. Jadi cukuplah kematian itu sebagai tazkirah kepada kita dan kita doakan kepada almarhum yang meninggal dunia itu semuanya Allah Taala ampunkan dosa-dosa mereka dan Allah Taala tempatkan mereka itu dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Allah Amin. Allahumma amin. Zat, mungkin di penghujung ni kita nak cerita sikit, sikit, berkaitan dengan kita mungkin dah buat kebaikan hmm. dan bagaimana caranya untuk kita nak uh, terus istiqamah dengan kebaikan yang kita lakukan. Dah ada rasa dah buat baik itu rasa tenteram, buat jahat rasa uh, tak tenteram. Tapi macam mana kita nak teruskan hati kita ini dalam keadaan di, di uh, dipandu oleh agama dalam keadaan kita masih lagi boleh terus sampailah kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tips yang terakhir mungkin. Ustaz Sufyan bin Sufyan bin Abu Amrah Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu satu hari dia tanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, tolong ajarkan kepada aku satu benda yang mana benda ni benda penting aku tak perlu tanya ke orang lain dah." Tentu Nabi jawab kepada sahabat ini, Nabi kata, "Qul amantu billah." Kamu katakanlah kamu beriman kepada Allah. Thumma istiqim. Kemudian kamu istiqamah. Jadi dua benda tuan, -tuan. Yang pertama, ingat Allah sokmo-sokmo. Ingat Allah selalu Karena itu Nabi ajar kepada Sayyidina Muaz Satu hari ustaz kan Nabi pegang tangan Sayyidina Muaz Nabi pegang Nabi pegang kuat-kuat Nabi kata kepada Muaz Wahai Muaz Aku sayang pada kamu Muaz Di penghujung solat kamu Kamu jangan tinggal ya Doa ataupun zikir ini Apa doa itu? Allahumma a'inni ala zikrika Wa syukrika Wa husni ibadatik Ya Allah Tolong aku ya Allah Supaya aku ni ingat Sokmo-sokmo pada kamu ya Allah Aku ni ingat selalu pada kamu. Dan aku ni syukur selalu kepada kamu. Dan ya Allah tolonglah perelokkan amalan ibadat aku. Hmm. Tiga benda ni tuan-tuan. Hmm. Kena ingat Allah Taala sentiasa kerana itulah jadi penghalang atau penghadang daripada kita ni buat maksiat buat dosa dan hmm. bila kita ingat Allah Taala selalu itulah jadi semangat motivasi pada kita untuk kita buat kebaikan. Satu. Yang kedua tuan-tuan Nabi sebut apa? Summas taqim. Kemudian kamu istiqamah. Hmm. Ha istiqamah ni kita kena istiqamah. Istiqamah ni apa makna Ustaz? Okey, saya bagi yang kita mudah faham. Istiqamah ni maknanya lawan perasaan malas. Hmm. Lawan, lawan, lawan rasa. Yalah, tentuan kita ni memang kan. Masa hmm. malas kan. <laughs> lawan perasaan malas. Kan. Oh, itu istiqamah. Lagi istiqamah. mudah faham. Lagi mudah faham. Maknanya, eh malas lah nak bangun subuh ni kan. Hujan pula. Hmm. hmm. Lawan, bangun, mandi, ambil wudhu. Pergi masjid, hmm. pergi surau. Lawan. Jadi mudah mudahanlah tuan-tuan. lah. Um, dalam Quran, dalam surah Fusilat, kalau saya tak salah. Hmm. Um, malah inna inna alladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu orang yang orang yang mengakui Allah itu tuhannya dan diberi istiqamah malaikat akan membisikkan kepadanya kamu masuk syurga tentang para ulama tadabbur kata ayat ni ni bila malaikat akan sebut kamu ni ahli syurga kamu ni akan masuk syurga ketika kita berdepan dengan sakaratul maut waktu kita berdepan dengan sakaratul maut waktu itulah malaikat datang kamu ni orang beriman kamu ni akan masuk syurga tuan-tuan ...perempuan Ustaz Azmir. Masalahnya sakara, sakaratul maut tu hmm. bila kita dah sakaratul maut tak boleh bangkit dah, hmm. tak boleh datang balik. Hmm. Kan? Kalau kalau jenazah boleh boleh bangkit semula Ustaz. Hmm. Panel Assalamualaikum pagi ni jangan jemput saya. <laughs> kan kita jemput jenazah kan. Maknanya maknanya dia dah ada pengalaman dah. <laughs> Tapi kematian itu perkara ghaib. Kan? Maknanya alam barzakh itu perkara ghaib. Jadi imanlah yang akan menyuntik rasa kita ini, menyentuh ataupun mencetus mahu kita untuk kita jadi orang beriman kepada Allah. Jadi tipsnya ingat Allah sentiasa. Yang kedua istiqamah. Hmm. Ingat Allah dan istiqamah itu antara tips yang Ustaz berikan kepada kita. Ustaz, di pujung mungkin satu minit lagi untuk kita nak simpulkan hadis kita hadis yang ke-27 dalam hadis 40 Imam Nawawi untuk sama-sama kita boleh dapat bawa balik apa dia oleh-oleh yang uh, kita dapat daripada hadis yang ke-27 dalam hadis 40 Imam Nawawi. Satu minit Ustaz silakan. Masya-Allah bila Ustaz sebut oleh-oleh ni teringat macam Ustaz bawa balik umrah sangat. belum belum satu lagi. Ustaz lama. Lepas, ni ada lagi depan Insya-Allah. Sebab Ustaz sibuk sangat jadual tu. Baik para penonton rahmati Allah taala sekalian. Nak tenang hati kita ni sentiasalah buat kebaikan. Mm. Kan yang disebut dalam hadis ni, dosa ni menyebabkan hati gelisah, keluh kesah. Mm. Jadi lawan dia ialah buat kebaikan, hati kita akan sentiasa jadi tenang. Mm. Tuan, tuan, nak nak hati tenang ni apa? Okey, antara tips lagi kita nak kongsi tuan, -tuan mm. empat perkara. Mm. Yang pertama, sentiasa bagi salam. Mm. Bagi salam, Afshus salam. bagi salam pada orang. Sama ada kita kenal ataupun tidak orang itu, senyum bagi salam percayalah tuan-tuan hati akan jadi tenang satu yang kedua wa ta'am jamu orang makan bagi orang makan ya dapat uh, apa nama dapat job ke dapat rezeki lebih belanja, belanja orang makan. dan tuan-tuan nak belanja siapa ni belanja orang terdekat dalam dalam rumah dan dalam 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 rumah kita ahli keluarga, kan, ahli keluarga sanak saudara sahabat handai ini jamu orang fakir miskin kan dua jamu orang makan nombor tiga wasilil arham sila silaturahim. Jangan duduk bergaduh dengan orang, berbaik-baiklah dengan orang, bersangka baik dengan orang dan nombor empat pada waktu malam bangunlah bertahajud, bersolat, bermuhasabah, beristighfar. Buat empat benda ni tuan-tuan, insya-Allah akan berikan kebahagiaan kepada kita dan hati yang tenang. Allah Masya Allah. Mudah-mudahan itu antara tips yang kita dapat bawa balik hari ini untuk dapat kita amalkan dalam kehidupan kita insya Allah. Terima kasih. Kita ucapkan sekali lagi kepada Al-Fatih Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud yang merupakan pendakwah bebas di negara kita. Ilmu Allah. yang bermanfaat bagi Ustaz. Allah. Semang-semang ya Ustaz. Tak ada Allah, ilmu pun. Sangat-sangat eh, <laughs> mahal harap dia punya ilmu. Eh, Mudah-mudahan kita dapat manfaatkan InsyaAllah ada rezeki. Jumpa lagi. Insya Allah, insya Allah. Insya Allah, insya Allah.